Serum, Batu Gambir ke kiri. Patah balik ke highway, ikut kiri juga. Okay, ni kampung Mak Haji ni. Arwah Mak Haji. Pekan dia kecil je kan? Pekan dia kecil. Masih ada apa papan-papan lagi lah. Guna belum batu lagi kan. Depan tu sawah kan. Jong tu sawah. Sawah bendang. Lama kita tak ikut tangkap. Kawasan tangkap. Masih di dah hampir dekat muar lah ni. Nak cari putu piring sebenarnya dah lama ni kan. Ngidam nak makan putu piring. Ni ada restoran. Warung-warung. Jalan. Besok ada tak niaga? Ada. Sekarang bukan kan. Okey.
tak? Mula-mula? Mula daripada pukul 10 pagi sampai 7 malam. Oh, alhamdulillah. Okay. Besok pun malam nanti. Spirit. Besok buat. Terima kasih. Rawang. Ini kawasan Pekan Rawang. Baru kita jumpa putu piring. Okey, putu piring dah dapat. Alhamdulillah. Apa lagi? Jom kita makan. Okey, kita dah dapat putu piring. Inilah putu piring. Memang sihat makan ni sebab dia gula Melaka, gula kelapa lah tu, dengan kelapa. So apa kata bosku, sedap tak makan putu piring pandang kiri kanan? Okey, boleh makan ke boleh beli lagi? Oh, kena panas rasa. Satu Malaysia judi. Satu yang tak ambil. Ada yang tak ambil. Ambil. Orang tahu. 10, 12, 13 campur. Dia jauh tak ada. 13 campur. 15. Beli berapa? Beli berapa? Tolong nak anda. Kawasan rumah awam Kampung Kesang. Said Nasir. Taman Said Nasir. Rumah Si Aziz. Said Nasir. Tengok Agas. Tengok Agas ni apa nak ni? Kawasan Said Nasir. Tanjung Agas ni. Tanjung Agas. Taman Said Nasir. Mua. Kita beli mua. Kat sini ada ikan bakar kat Sabah Auk. Ramai geng-geng kita daripada Seremban turun kat sini. Kita orang mua pun tak tahu nak makan kat situ. Biasa masak je. Okay, ni nak susu keluar ke Pekan semula.